Assalamualaikum semua. Selamat sejahtera dan salam pengakap. Hari ini topik saya agak relevan dengan pelajar khususnya golongan belia yang berumur 15 tahun hingga 25 tahun. Pernah tak korang nampak pengakap luar negara dan juga pengakap dalam negara kita sendiri? Mestilah korang pernah nampak kan? Ni depan mata korang ni. Baju kelabu ni merupakan baju rasmi pengakap Malaysia. Kita belajar sejarah dia dulu eh. Sejarah pengakap di Malaysia amat lama sekali. Bermula daripada 1908 lagi dan telah diiktiraf pada 2 Julai 1910 di Singapura. Kenapa setiap orang mesti ada ilmu kepengakapan ni? Saya tak masuk pengakap tapi kena ada juga ke? Ya, setiap orang kena ada. Walaupun anda pandu puteri ke, TKRS ke, kadet polis ke, kadet bomba, mesti kena ada ilmu kepengakapan. Kerana apa? Unit pengakap ni merangkumi aspek kehidupan kita sama ada dari segi survival ataupun ilmu asli. Praktikan di rumah lah. Contohnya macam ilmu survival tu, kita survival di hutan yang betul-betul kau-kau punya. Kita kena hidupkan unggun api, set up hammock atau tent, kena cari shelter, pondok sementara, ikatan, semua tu. Tapi kalau ilmu asli di rumah, ha, macam mana? Mestilah kena belajar macam mana nak tahu cahaya boleh masuk dalam rumah ke tak. Macam mana nak keringkan baju. Macam mana nak tahu angin ada ke tak. Macam mana kita nak tahu arah kiblat kat mana. Bagi yang umat Islam, bukan arah kiblat je. Nak tahu mana satu arah rumah kita ni. Arah utara ke arah selatan ke. Itu ilmu asli. Sebenarnya pengakap ni best tau. Tahu tak kenapa? Sebab bestnya bila pengakap ni banyak aktiviti dan juga ada jaringan sejagat antarabangsa. Korang nak tahu jaringan sejagat antarabangsa tu apa? Dia ada hubungan dengan negara-negara luar. Tapi kalau korang nak tahu, pengakap Malaysia pernah 5 kali berturut-turut memenangi anugerah pengakap Kelana terbaik peringkat Asia Pasifik. 5 kali berturut-turut tahu? Bukan biasa-biasa. Tepuklah sikit. Come on, support sikit pengakap negara kita. Statistik setiap sekolah menunjukkan pengakap mencatat rekod yang paling tinggi di setiap sekolah. Bila saya dah jumpat lagi, saya dah ambil peluang. Peluang apa? Saya masuk jambori peringkat kebangsaan di Metropolitan Batu. Saya dapat kumpulkan banyak lencana lah. Contohnya, boleh lihat di sini. Ni adalah lencana, tapi ni lencana Kempori 2019. Wah, rindunya zaman masa sebelum COVID kan? Korang boleh pergi cek sendiri setiap sekolah punya acara sukan tahunan ke, kawat kemerdekaan Putrajaya ke. Pengakap mesti ada depan sekali. Pegang bendera Malaysia kan, pakai sarung tangan putih pengakap. Jadi sebagai kesimpulan, ilmu pengakap ni amatlah penting. Kerana apa? Ilmu pengakap ni bukan je boleh jadikan kita leader untuk masa depan. Ilmu pengakap ni boleh kaitkan diri kita ni dengan setiap aspek dalam kehidupan. Semoga anda semua dapat sedikit sebanyak daripada perkongsian saya ini. Ingat, once a scout, always a scout. Sekian.